saya nak ucapkan, I would like to say thank you very much for you all because to celebrate my birthday. Ah, mabuk. Beranaknya tuan dia anda. Yang ke 42 tahun. 45? Ya, yeah, I'm 42 years. Weh, bukan. Dah yang saya dah, dah dekat 42 tahun dah. Kalau saya kaya. Dah kahwin ke belum? Dah kahwin ke belum? Belum kahwin, anak dah dua. Okeylah, sebenarnya jadi saya nak adakan sebuah lagu. Lagu Bangla. Bangladesh pun tak balik ya. Ada lagu Bangladesh. Lagi, sempurna memang tak. Tahulah, saya serah balik pada Nurul. Saya bukan tercekin, semua nak suap. Saya akan nyanyi sebentar saja lagi. Saya bagi Nurul dulu.